Tak apa ni, bos rasa besok Rabu. Steering oil. Thank you.
Berapa bajet? Hari ni TO ais limau lah. Ya, ais limau, ais kosong. Ya, oh, ya, oh, ya, oh. Ya, oh. Ayam tak payah, ayam RM10 tak payah. Session tu, session aku dah ambil session buat orang buat apa. Pulau jadi beradik lah. Dah syau. Dua, enam, dua.
难笑难笑难笑难笑
太比没声。Siau ini butik tu sesungguh tapi tak apa dia yang aku tu Ijinali. Nanti kurang lelaki semua mak. Mesti ada bos. Mesti ada bos. Moashi. Yeah.